Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosli Muhammad daripada CST Production selaku pengarah dan selaku producer untuk short film kali ini. Film kita kali ini kita beri tajuk sempena tarikh tayangan yang kita nak tayangkan nanti, iaitu Malam Raya. So, tajuk short film kita kali ini ialah Malam Raya. Kita berceritakan tentang kehidupan kita seharian yang mungkin kita lupa. Sebenarnya kita tak banyak beri masa dekat ibu, tak banyak beri masa kepada orang yang kita sayang. Kita tahu bekerja cari duit bagi duit, bekerja cari duit bagi duit. Dan daripada itu saya translatekan penceritaan itu kepada sebuah short film untuk raya tahun ini. Kita akan shoot dekat W Studio. Okay, kita ada scene dekat dalam studio and office. So, check it out. Alright, yo. Suka sangatlah syuting ni. Dia bagi pengajaran macam-macam. Alhamdulillah syuting dah berjalan dengan lancar. Kita mengambil masa selama 3 hari seperti biasa menggunakan kamera-kamera daripada Sony Malaysia A7S Mark II. Tapi kali ini kita membawakan pendekatan berlainan sikit. Kita cuba mencabar diri sendiri untuk menggunakan 100% anamorphic lens dan hanya satu lens, iaitu 50mm sahaja. 50mm sahaja dalam short film ni. Nanti Mak pergilah dengan Kak Maya depan rumah tu, eh? Okey, Mak. Mak bukan apa. Besok dah malam raya. Mak ingat nak suruh Haikal temankan Mak. Assalamualaikum, Abang. Apa, Abang? Sebab dia sibuk dekat ofis. Inilah mak abang. As you try to make your leap, but you couldn't make your mind up. Love struck. Banyak bersama dengan CST
Bestlah semua kru pengarah baik-baik belaka. Hopefully dapat lagi job next time. Hari ni scene kita untuk hari terakhir dekat bazar UK Perdana 4. Nak tengok short film ni, nantikan di malam raya nanti di YouTube CST. Anda boleh komen, anda boleh tengok, anda boleh belajar daripada apa kisah-kisah yang kami bawa nanti.